اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Okey, nama saya Faizul Nadir bin Hashim. Faizul, panggil saya Faizul pun cukup. Mudah. Daripada Jabatan Kastam, dan saya telah berada dalam unit tugas khas GST sejak tahun 2005 lagi. Okey. Jadi hari ini saya diminta untuk menyampaikan taklimat berkenaan GST kepada pengguna. Okey. Baik, tuan-tuan dan puan-puan dapat sedikit banyak pengetahuan tentang GST. Apa yang dimaksudkan tentang GST? Okey. Kebanyakan kita ni mungkin sebagian daripada tuan-tuan ni tidak tahu apa itu GST. Malah tak tahu pun sekarang ni sedang membayar cukai. Okey. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, agenda terima saya ni kenapa GST? Apa yang dimaksudkan dengan GST? Model GST Malaysia. Bagaimana GST memberi kesan kepada rakyat dan apakah ukuran tahap kejayaan? Mungkin ini cepat. Sebab saya ini presentation ini mungkin akan masuk sampai 2 jam. Tapi saya akan cut short. Saya akan pendekkan. Saya cuma sampaikan perkara-perkara yang penting yang perlu tuan-tuan dan puan-puan tahu. Jadi cukai semua orang tahu tentang cukai. Semua orang tahu tentang cukai, tapi tak semua orang yang mengatakan dia bayar cukai. Orang kata saya tak bayar cukai sebab saya punya pendapatan rendah. Tetapi betul ke? Betul tak sebenarnya? Adakah kenyataan itu betul? Kalau tak bayar cukai income tax, mungkin bayar cukai kereta, apa? Cukai jalan, betul tak? Ataupun bayar cukai tanah. Siapa yang ada cukai tanah tu, dia perlu bayar cukai. Jadi cukai ni adalah satu cara di mana kerajaan mengumpulkan dana untuk tujuan pembiayaan negara, untuk pembangunan sosio, ekonomi dan sebagainya. Okay. Jadi sejarah cukai ini telah berlaku sejak tertubuhnya kerajaan. Kerajaan Melaka dulu, sebelum itu pun dah ada cukai. Tapi bentuk pencukaian itu bukanlah macam sekarang ni, ada sistematik kan. Dulu mungkin penghulu-penghulu kawasan itu yang memungut cukai. Tujuannya untuk membangunkan kepada kawasan tu. Okey. Jadi dari segi negara kita, cukai telah dipungut sejak zaman British dulu dah pungut dah. Income tax telah dilaksanakan sejak 1948. Custom duty, duty custom telah dilaksanakan sejak tahun 1952 lagi. Okey. Dia telah lama dilaksanakan. Dan kenapa perlu cukai? Kenapa perlu cukai? Kenapa tuan-tuan dan puan-puan perlu membayar cukai? Dan kenapa kerajaan perlu mengadakan sistem pencukaian? Kenapa kita memerlukan dana untuk membangunkan ekonomi, untuk membangunkan sosial, untuk memberikan, untuk menjaminkan keselamatan? Jadi tanpa wang ni memang kita tak berupaya untuk memberi perkhidmatan, memberi manfaat kepada rakyat. Okey, tuan-tuan, tujuan ekonomi. Kita perlukan wang untuk membina jalan raya, untuk membina fasiliti-fasiliti yang diperlukan rakyat. Okey, begitu juga tujuan sosial, kesihatan, pendidikan. Kita memerlukan wang. Dari mana wang ni kita dapat kalau kita tidak mengenakan cukai? Ataupun tuan-tuan dan puan-puan sanggup bayar seorang, bagi derma seorang sejuta seorang untuk bina sekolah? Mungkin tak, mungkin kita tak boleh sebab pendapatan kita tak sebanyak tu. Okey. Jadi perlunya ada satu mekanisme cukai di mana kita memungut daripada kumpulan-kumpulan ataupun golongan-golongan tertentu untuk mendapatkan wang bagi keperluan sosial, kesihatan, pendidikan, kebajikan dan sebagainya. Begitu juga dengan tujuan keselamatan. Kita ada polis, kita ada tentera. Jadi mereka memerlukan, kita kerajaan memerlukan wang untuk tujuan ini, untuk membayar gaji pada anggota polis, anggota tentera, untuk membeli kelengkapan, kelengkapan bagi bagi tujuan keselamatan dan sebagainya. Okey? Okey, itu
Itu secara ringkas tentang perkayaan. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, dua jabatan utama di negara kita ini ada yang akan mengucukai adalah jabatan income tax dan custom. Income tax dia akan pungut, income tax, cukai korporat, RPGT, cukai keuntungan hartanah, duty stamp. Manakala di pihak custom, pada ketika ini kita memungut duty import, duty excise, cukai jualan dan cukai perkhidmatan. Okey, saya mewakili pihak custom, jadi saya akan memberi penerangan tentang cukai yang dikendalikan oleh pihak custom. Okey, apa itu cukai jualan? Apa itu cukai perkhidmatan? Duty import dan duty excise. Cukai jualan adalah cukai yang dikenakan pada satu peringkat, iaitu di peringkat pengilangan, okey, ke atas barang-barang yang ditetapkan. Kita ada dua, kita sebenarnya kita ada empat kadar cukai jualan. 5%, 10%, 20% dan kadar spesifik. Mungkin tuan-tuan dan puan-puan tak mengetahui bahawa produk petroleum kita tertaluk pada cukai jualan. Okey, petrol yang kita guna itu sebenarnya tertaluk pada cukai jualan. Kadarnya adalah 40 sen seliter. Tapi disebabkan kerajaan beri subsidi, 40 sen itu tak perlu dibayar. Kalau tidak, harga petrol sekarang ni sepatutnya RM2.50 kalau dikenakan cukai jualan. Okey. Okey, cukai jualan telah dilaksanakan sejak tahun 1972 lagi. Dah 40 tahun lebih. Okey. Dan ke atas barang-barang tertentu. Contoh barang-barangnya adalah seperti berikut. Barang-barang yang dikenakan cukai jualan. Biskut, Maggi, teh segera, Nescafe 3-in-1, semua ni ada cukai jualan. Tapi tuan-tuan tahu tak tuan-tuan bayar cukai? Bila pergi ke kedai tu ada tak tulis cukai 5%? Tak ada kan? Sebab cukai jualan dikenakan di peringkat pengilangan sahaja. Okey? Di peringkat pengilangan sahaja. Tetapi apabila cukai dikenakan di peringkat pengilangan, okey, pembeli yang berkilang akan mengambil kira cukai itu sebagai kos pada dia. Dia akan kira kos itu pada dia, dia akan pas kepada consumer balik. Ya, dia akan pas kepada consumer balik sebab cukai itu menjadi kos. Dia kena bayar cukai dan takkan nak tanggung semua cukai. Dia akan pas kepada consumer. Jadi kita ni tuan-tuan dan puan-puan dan saya membayar cukai ke atas cukai jualan walaupun kita tak nampak. Sebab tak tertera di dalam invoice ataupun receipt yang mengatakan dikenakan cukai jualan. Begitu juga dengan cukai jualan berkadar 10%. Okey? Kain baju, beg tangan, perabot, peralatan elektrik, semuanya dikenakan cukai jualan 10%. Tetapi cukai jualan 10% dikenakan di peringkat pengilangan sahaja. Bila dikenakan di peringkat pengilangan, peniaga yang membeli daripada kilang, dia akan mengalami kos cukai sebanyak 10%. Dan dia tidak akan menanggung kos cukai ini dan dia akan paskan kepada konsumer. Secara tidak langsung, kita membayar cukai jualan. Okey, sebab kandungan barangan yang kita beli ini terkandung cukai jualan 10%. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kena faham. Sekarang ni kita adalah pembayar cukai jualan. Walaupun pada ketika kita membelinya daripada kedai-kedai tidak ada tertera sebarang perkataan cukai jualan dalam receipt yang kita terima. Tetapi hakikatnya kita juga telah membayar cukai jualan. Okey.
dan kita ada juga cukai perkhidmatan. Saya percaya semua orang menggunakan handphone, ada telefon, dan perkhidmatan telefon itu tertakluk pada cukai perkhidmatan. Walaupun pakai prepaid ke, pakai postpaid ke, ada cukai perkhidmatan. Begitu juga, kalau tuan-tuan dan perempuan pergi ke fast food restoran sebagai contoh, ada cukai jualan, ada cukai perkhidmatan 6%. Dan begitu juga, kiranya kita menginap di hotel, ada cukai perkhidmatan 6%. Yang menggunakan kad kredit, ada cukai perkhidmatan RM50 setiap tahun. Okey? Untuk kad kredit, kad kredit penolong, supplementary itu RM25 setahun. Okey? Tuan-tuan akan dapat bil daripada bank cukai perkhidmatan. Okey? Mungkin kita tak sedar, kita bayar je kan? Tapi hakikatnya, memang kita membayar cukai perkhidmatan. Especially telefon, Astro bill, bill Astro, semua ada cukai perkhidmatan. Okey. Contoh, perkhidmatan bercukai untuk pengguna bila makan di restoran fast food, restoran-restoran yang besar. Okey. Penggunaan TV berbayar, menginap di hotel. Okey. Servis kenderaan pun ada cukai perkhidmatan, tuan-tuan dan puan-puan. Mungkin kita tak tahu kita bayar dia. Sebenarnya ada cukai perkhidmatan. Parking kereta ada cukai perkhidmatan. Untuk peniaga pula, perkhidmatan profesional memang ada cukai perkhidmatan. Lawyer, accountant, consultant, semua ada cukai perkhidmatan. Okey, ini secara ringkasnya tuan-tuan dan puan-puan. Cukai jualan telah diperkenalkan sejak tahun 1972. Dah lama dah. Cukai perkhidmatan sejak tahun 1975. Kadar cukai 5%, 10%, 20% untuk cukai jualan dan 6% sekarang ni untuk cukai perkhidmatan dan kadar spesifik untuk kad kredit. Okey? Dan untuk mengenakan cukai jualan atau cukai perkhidmatan, untuk cukai jualan, pengilang yang menghilang barang bercukai perlu mempunyai jumlah perniagaan tahunannya melebihi RM100,000. Itu untuk cukai jualan. Untuk cukai perkhidmatan, kadar yang kita tetapkan untuk melesetkan di bawah cukai jualan dan cukai perkhidmatan berbeza bergantung pada perkhidmatan yang diberi. Kalau untuk lawyer ke, accountant ke, dia start bisnes, dia kena cukai perkhidmatan. Untuk restoran, perniagaannya melebihi RM3,000,000 setahun sahaja dikenakan cukai perkhidmatan. Sebab itulah kalau tuan-tuan dan puan-puan makan di restoran, ada restoran yang kena cukai perkhidmatan, ada yang tak ada cukai perkhidmatan. Sebabnya perniagaan melebihi RM3,000,000 setahun sahaja yang dikenakan cukai perkhidmatan. Okey, ini adalah sistem pencukaian kepenggunaan yang ada sekarang, yang kita amalkan sekarang, iaitu sistem cukai jualan dan cukai perkhidmatan. Dan kita semua ni sebagai pengguna membayarnya sekarang ni. Okey? Mungkin di segi cukai jualan kita tak nampak apa yang kita bayar. Sebab cukai jualan, again saya katakan, dikenakan di peringkat pengilangan sahaja. Walaupun dikenakan di peringkat pengilangan, secara tidak langsung kita juga membayarnya kerana cukai itu menjadi kos kepada syarikat yang membeli daripada hilang. Jadi kos kepada dia, dia akan paskan kepada consumer. Kita membayarnya. Okey? Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi saya nak tunjuk. Bagi pengguna yang ingin mengemukakan sebarang aduan, sila hubungi alamat dan nombor telefon yang tertera.